oleh setengah ulama, wajiblah atas perempuan mengekali malu daripada suaminya. Ini kata setengah ulama, wajib atas orang tina tu kena mengekali malu. Jadi perangai bini kena malu ngatuk lelaki. Tu setengah ulama dia pun wajib nah. Bini ni kena malu ngatuk lelaki. Cuba tengok perangai dia tu. Dia merendahkan mata pada hadapan nyo suami. Jangan duduk celek ngatuk lelaki tu mata. Kena merendahkan mata. Ini yang panggil perangai. Dalam Islam dia ajar orang tina ni neh, dia kena malu ngatuk lelaki. Jangan buat lepak. Tak boleh neh, punya mata jangan duduk celak la. Tak boleh rendah mata ngatuk lelaki. Nampak tak lawan, nampak kongor ya. Tu sifat orang tina dia ayat ni. Dan wajib pula mengikut bagi suruh suami. Wajib mengikut bagi suruhnya suruh suami. Tutup laki suruh ke apa kena ikut. Yani kena buat turuk. Tu. Dan diam ia perempuan. Tatak kalau berkata suaminya dialah bila tutup laki duk kecek. Yang duk badu naiklah. Tu bahasa kita kata. Tatak kalau suami gitu berkata jadi kecek. Dan tu laki dia kecek, jangan dia call dulu, dengar dulu. Dan berdiri tatak kala datangnya datang suami. Bila nampak tu laki mari, bini bangun cokok. Kalau hendak nyetak tak kisi bangun. Kalau di rumah nampak waya gelik bangun ada. Tengok. Sepore besar marilah tengok dulu, puang mari duk, kain bangun. Dan tatak kalau keluarnya, keluar suami. Tu laki nak tubik gi pun bangun. Boya kelip pun bangun. Kalau duduk, kalau bangun dah tak ada apa lah. Tanda hormat tu. Hani ajar ni. Ni kita hadis ni cara keluarga ni, cara keluarga. Dan mendatangkan diri atas suaminya tatak kalau hendak tidur. Ni. Kena mari diri dia ni. Kena serah diri kepada tok laki. Ketika tok laki nak tidur. Jadi tidur luar sore tepi tarotak. Tidur. Dan memakai bau-bau baginya. Kena pakai bau-bau katiklah. Bukan pakai bau tu. Bau-bau. Jadi minyak wangi. Lama nak tidur dah wei murid kau nak ke bau ada dua ulah. Berang mungkin nak memang bau-bau malam ni. Takut baca bau-bau bau-bau. Jadi minyak wangi lah, lesek-lesek katiklah. Jangan wei ada han jebak han tua tu. Dereh. Dan bersungguh-sungguh membaikkan bau mulutnya. Kena bersungguh-sungguh membaikkan bau mulut. Yang ni beruh gigi dulu, jangan nak buat pemulut boyo tu. Rangun, nampak lidah tak ada. Taring karak tak leh lah. Tu nak ayat tu. Neh. Sebab tu dia nak tidur, kena buat beruh gigi ke apa, komo apa siap dah. Tu. Kata membaiki bau-bau bau-bau tu dengan kasturi. Yang ni dengar minyak wangi kasturi tu minyak wangi. Tu. Dan barang sebagainya sebagai kasturi. Tak kira lah apa nama, spray mana ke. Dan mengekali perhiasan tetap kalau hadirnya hadir suami. Kena mengekali, kena buat seumur tu, mengekali. Cukrang bila tu laki nak klik, kena perhiasan dia jangan. Ini adalah abai klik adalah ubrung di hajai punya teruah hari. Nak siapa tak lagi tu, ya tu klik dah tadi.
Ha, kita buk mandi siap dah. Dak titik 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 dah. Ha, bu gigi siap lakon dah. Ha, tu panggil dia. Ha, tu perhiasan makna janguk tu panggil. Ha, kena janguk. Kata kalau hadinyo haditul laki. Dan meninggalkan perhiasan pada ketika ghaibnya, kau ya tak ada tu nak janguklah. Atau meninggal perhiasan. Jangan dia janguk ketika dia ghaib, dia tak ada rumah. Tu laki gi malik. Bini jangan dia hang bedak-bedaklah. Ha, gitu tak? Ha, nama bedak ti pengafahaman. Dia mau tengok keliru. Ha, tu jadi tu. Kebaban yang mau minta masuk kosong, tu laki tak ada. Ah, dalih dalih dalih. Tinggal tinggal tinggal. Tu. Deh. Dan wajib pula meninggalkan khianat bagi suaminya. Jangan hidup khianat bila tu laki tak ada. Tetap kalau ghaibnya, ghaib suami, bila tu laki tak ada, jangan-jangan khianat. Sama ada pada hamparannya. Ah, hamparan tempat tidur. Ah, tempat tidur. Atau hartonyo, harto tu laki. Dan dan memeliokan bagi isi rumah suaminyo. Kena melio isi rumah suami tu. Dan segala kerobaknyo, kerobak suami. Adik-beradik tu laki kita, bila mari rumah kita tu laki tak ada, kita kena melio dia. Mencarulah. Ni polong mari weh, polong mari rumah kita. Lah, waya tak ada di Malaysia 3 hari dah. Ah, kita kena belialah adik-beradik tu laki kita mari. Sepupu dia ke, adik-beradik dia ke, anak saudara dia ke, tu laki kita tu. Tu laki tak ada, ada. Bini ni kena buat molek. Bini tu kena utang rak bagi molek. Tu laki kita tak ada. Kenapa? Apa panggil isi keluarga dia. Krop kuah dia. Nah, tu bini tu nak ya. Tu lagu tu. Nah, tu. Dan lagi melihatnya ia akan sedikit pemberian daripada suaminya itu akan banyak. Bini ni perangai dia lagu mana? Walaupun laki wis sikit pun berasa banyak dah. Berasa banyak dah. Jadi kata kena, Hei, suka nikah dia. Hei, besar jangan hudai pun tak beli. Haa, jangan lagu tu. Tidak? Jangan lagu tu. Apa tu laki we walaupun sikit, kita kena berasa banyak. Tak apa dah, wemu tak apa dah. Tak apa banyak tu pun tak apa dah. Wemu, Alhamdulillah dah. Belikan Messi pun tak apalah. Lipat tak beli pun tak apa dah. Wemu, baca dia. Itu tak? Jangan rasa tak cukup eh. Tak boleh, tak boleh. Hatu nak ya. Tengok cara Islam bining dengan tu lelaki ni. Hatu pergi perangai tu nak ya tu. Kita dah kacau nak sekup berat tu. Bubuh lah tu lelaki. Dah. Ini melihat ia perpuan akan sedikit pemberian. Dia tengok apa sikit je. Daripada suami dia itu. Dia tengok sikit je. Akan tapi akan banyak. Yang ni menghargai pemberian suami. Apa ni menghargai pemberian suami? We ado kumka hak tu laki. Ada tak? Ni tu laki lo. Ni dak situ mata. Kakak nak go tu, kena go di baru ni beli dah. Dia tak ada dak lagi tu. Allah, mek mung go terus sungguh perangah. Aku ni beli dah. Nak lodah tu. Jadi lagu tak leleh lagi. Tidak. Kena berasa banyak tu laki beli wig apa walaupun dia wig sikit pun untuk bini tu kena berasa banyak. Berasa banyak tu tidak. Ni cara dia. Maka sayu gionyo semolek-molek bagi perempuan yang takut ia kepada Allah. Bagi molek secomenyo.